Sắp tập. Alo tao đi. Ui, no, có đẹp không? Mà có cái. Shut up for a. Ui luôn. Tụi sige bắt đi. Lagi sikit pala pa. Ala kupto. Hasta di na boleh. Ya, hasta di ko na Siapa yang kira betul masuk? Pwede mo gusto tapi kan ako. Ayah beri dapat aku. Uy, show. Aba. Ay, au, stop. Muka baik bawa lapan sini bawa tujuh. Kung magka-chuchu, patapong. Uy. Uy, kaya mo ko. Bukan muka. Uy, kami kapsa mo ko pala hata. Oh, ya. Ano to for that? Oh, sige mo ko pa ba? Mas ito, pwede. Okay, mata. Sarap. Ay, kamu sini dapat. Ayun, buko, buko. Kayak sini. Atau lo buka. Banyak. Buka. Ay, uy. Sudah, coba. Lagi buku mati mati tak tu. Ya. Oh. Macam nak apa tadi? Ano buku wala tadi? Pakiro. Masih mo ko mala. Dali ko yung mata tata. Salamat. Macam, no. Uy. Oh, baik. Buku kembali. Ada lo kan buku kembali tidak pun. Sabun tak. Baik. Ya. Buku. Muy con él, buku belakang. Makan bakal. Pati itu silang aku punya kira kita apa? Bagaimana begini? Ya. Ui. Ya. So, saya tak apa. Ya. Aku di sini banyak kira. Bola. Ya. Oi, saya. Oh, ya makanya. Aduh, pati ang buku. Oke, usah. Upla biti, alamat to. Tipo dino. Pati ang buku, ikirin. So, oke. Ano? Macam Ya, nu, ya baik. Oh, lepas kala bulu. Mau sih. Oi, lalu balat ma. Pulau pa. Oh. Hola, Speedy. Ya. Tak boleh apa. Balik ke snot. Ya. No, pwede na pa ba niyo? Leko ba ni bulu ko? Kumati pa to, Speedy. Yo, salwa, sula kini, kena kudi.
지금 뭐라 만나는데 개비 한번 버리시려. 야, 야, 3D, 야, 고마 3D, 야. 요요. 야, 개비.